Assalamualaikum semua warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula dengan channel saya, Jerung Hutan. So, pada korang nak tahu apa saya buat hari ni, korang cuba tengok apa di atas meja. So, kita ada printer, kita ada satu telefon dan satu OTG. So, pada korang nak tahu apa saya nak buat hari ni, jom kita tengok. So, pada korang yang nak tahu saya nak buat apa hari ni, saya nak buat kita print hanya menggunakan telefon dan satu apps. Dan telefon korang mestilah boleh connect dengan USB ni. So, korang mesti tak tahu kan macam nak ke apa. So, kita memerlukan satu dipanggil ni OTG cable yang boleh sambungkan dari telefon korang dengan USB. So, tunggu apa lagi? Jom kita buat. First sekali, mestilah korang ada printer. Dan kita akan on printer ni kejap. Okay, then on. Lepas tu apa yang korang perlu buat seterusnya, korang perlu download app ni. Okay, korang perlu download app ni. Okay, so korang perlu download app ni. Nampak tak? Okay, app ni. So, lepas korang download app ni, korang tekan open. Korang tekan korang. Sekejap, dia punya casing ni besar, so kita kena cabut. Sekarang korang masukkan macam ni. Press K dan sambungkan USB. Pastikan dia detect. Dan cucuk sampai korang punya ni detect. Sampai dia keluar nama korang punya printer. So macam saya HP, di sini HP, dan kita akan select HP. Bila dah connect dengan korang punya printer, okay, korang dah select. Sekarang korang nak print contoh daripada email, okay, kita ambil email mana-mana. Okay, so saya ambil yang atas kali ni. Okay, then korang akan tekan print. Okay, print. Okay, then korang boleh select page mana korang nak. Okay, contoh nak page ni kan. Okay, lepas tu korang boleh option. Dia boleh buat macam-macam. Okay, tu kita boleh nak print. Sini pun boleh setting lagi berapa banyak korang nak. Then tekan OK. Okay, lepas tu dia terus akan print lepas korang tekan print. So pilihlah korang punya kertas dengan printer, nanti dia akan print. Lepas korang tekan print, pastikan printer korang jalan, letak ke atas, ada E. So siap kan? So yang mana tak ada komputer atau laptop dekat rumah, jangan risau, korang hanya boleh gunakan telefon korang dengan satu apps dan korang perlukan satu OTG. So yang saya punya ni type C dengan USB. So pada korang yang pakai iPhone ke, cari dongle untuk USB ataupun korang punya Android. So sekarang saya dah siap print. Nampak? Okey, dah siap. Okey, itu okay sahaja daripada saya. So macam mana video kali ni? Baik kan? So kepada korang, jangan lupa like, komen dan subscribe. Dan jangan lupa share kat kawan korang tentang benda ni. Dan supaya kita sama-sama dapat tolong. Yang mana tak ada laptop ni susah. So kan cikgu-cikgu ke lecturer just bagi daripada telefon. So tak ada masalah, korang boleh print terus daripada email pun. Okey, jumpa lagi video akan datang. Bye-bye. Oh, dan satu lagi, kita dah nak puasa. Okay, selamat puasa semua. Dan jangan lupa penuhkan amal ibadah kita dan sentiasa buat perkara yang baik. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.